KPM。 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Ha, kita tahu hari ini hari Sabtu. Ha, tepat jam 4.30 petang anda akan bersama dengan saya Akmal Nazri di dalam Road to Success SPM 2020. Baik, ha, bagi petang ini kita akan belajar bagi subjek Maharat Al-Quran. Ha, tapi sebelum kita nak tahu siapakah tenaga pengajar yang akan mengajar kita semua, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Okey? Okey. Okey, uh, sajalah nak beritahu kepada anda semua kan yang sedang menyaksikan sekarang ini. Saya bagi clue lah cikgu yang akan mengajar kita ni. Katanya dia mempunyai pengalaman sebanyak uh, 10 tahun uh, dan asal daripada kota baru Kelantan. Hmm, siapakah beliau? Ini dia. Itu dia berusaha dan terus berusaha motor bagi Cikgu Hafizul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amboi. Oh Ustaz lah eh. Lebih senang saya panggil Ustaz Jo kan? Boleh, ya. Ah, ha, Ustaz so. Jo kalau kita nampak berbaju Melayu. Nampak kasut kilat-kilat. Ui silaunya kasut Ustaz. Ini nak pergi menikah ke Ustaz? Ah, tak ada lah. <laughs> <laughs> Okey sajalah bergurau Ustaz kan? Ah, okay. ha, mungkin ramai nak tahu juga lah kan. Macam Ustaz mempunyai pengalaman macam saya kata tadi 10 tahun tapi sebenarnya 11 tahun dan sekarang ini mengajar di SMK Agama Kuala Lumpur. Agama Kuala Lumpur. terletak letak di Bandar Manjalara betul, betul. kan? Ah, ha, ustaz saya pasti mungkin uh, ramai nak tanya lah... mengenai subjek ini sebab katanya ini merupakan subjek baru yeah, kan? Betul. Dan uh, sebenarnya adakah ianya senang atau sukar untuk mendapat keputusan cemerlang bagi subjek Maharat Al-Quran ini ustaz? Okey. Um bagi saya mm -hmm nak cakap susah, mm -hmm. tak begitu susah. Ah, ha, tapi nak cakap senang, mm -hmm. ha, tak senang juga. Eh. Ha, sebab <laughs> dia ada dua kertas. Okay. Dan dua kertas ni kertas yang pertama, mm -hmm. ha, dia ada mengandungi 60 markah. Nanti okay. saya akan cerita selebihnya selepas pada ini. Baik. Ha, dan kertas yang kedua sahaja, mm -hmm. ha, untuk yang bertulis mm -hmm. mengandungi 40 markah. Jadi 40 markah je lagi untuk pelajar-pelajar ha, untuk dapatkan A eh plus ha dalam subjek maharat itu oh yang mana 60 markah tu dah uh, selesai lah dah selesai dah selesai ha, dah jadi selesai. yang mereka kami ni lagi 40 markah saja lagi sahaja. 40 markah saja ha, yang tu. nampak macam alah lagi 40 markah je ustaz kan Betul. mungkin senanglah nak dapatkan markah penuh kan tapi itu kata daripada ustaz Jo. kita nak tengok juga apa pula pandangan uh, pelajar untuk subjek ini hmm apa pandangan mereka jom kita tengok Bidik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami calon-calon SPM 2020 Ingin mengucapkan Selamat menghadapi peperiksaan Maharat Al-Quran Dan peperiksaan SPM 2020 All the best Bidik TV KPM itu dia message daripada pelajar-pelajar daripada SMK Kuala Lumpur kan. Yeah, All the that. best. Wah, sikit je. <coughs> tapi padat message tersebut. Okey, so biasa sebelum kita nak mulakan sesi pembelajaran kita, ustaz katanya ada trademark kan? Ha, ah yeah, ya, ha, ha, tapi tapi simpan dulu, <coughs> simpan dulu. Simpan dulu sebab kita akan buat bersama-sama dengan pelajar-pelajar bagi sekolah pilihan hari ini nak tahu apa trademark tersebut katanya. Ada tepuk-tepuk ya. Yeah? Betul. Ah nanti nanti nanti. Okey, seterusnya pasti dah berlaku sukses. SPM 2020. Ras Indonesia. Ya. Dede KPM. Dede KPM. Ya, ya, masih lagi menyaksikan Road Sukses Success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik kepada anda yang baru saja menyaksikan kami, pada petang ini kita akan belajar bagi subjek maharat al-Quran bersama dengan Ustaz Joe. Kalau kita nampak dia dah tak sabar-sabar dah nak buat trademark tu tapi Ustaz, Relax dulu, Ustaz, Minta bersabar. <laughs> Okey, dah seperti biasa lah kan. Ramai uh, menantikan siapa pula uh, sekolah pilihan pada petang ini yang akan bersama dengan kita. Ha, kita tengok siapa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Ha, ah, Chifa Sofi dengan Alia tak nak on mic ke? Waalaikumsalam. Ah, ha, ada pun mereka. Baik, sebelum kita dah mulakan kita punya sesi pembelajaran kita seperti biasa, sila patuhi segala SOP, kerap cuci tangan, menjaga jarak 1 meter dan saya pasti anda semua tahu kan mengenai SOP tersebut. Baik, ustaz, mungkin boleh perkenalkan Uh, seorang demi seorang ustaz uh, pelajar pelajar panjet ni siapakah mereka dan sekolah dari mana tu ustaz Joe hmm. okey uh, yang sebelah kanan tu uh, anak anakanda Khairul Ikhwan Khairul Ikhwan ah uh, Khairul Ikhwan segak orangnya ah okey seterusnya Afis hmm. Bahri okey Razin Iman mhm Sifa Sofi. mhm Nur Zulaikha Hmm. dan Alia Farisha Alia Farisha. Semua uh, apa khabar okey eh? Baik? Dah makan? Ha. <laughs> oh, okey. Alhamdulillah. Baik, uh, macam tadi kan, mungkin ramai menantikan apakah trademark yang kata Ustaz nak buat tu. Ah ha, tapi sebelum tu saya minta adik-adik kita boleh tak on mic tu? Cuba kita on mic. Semua boleh. Ah uh, semua boleh. tahu kan? Boleh. Semua boleh. tahu kan trademark daripada Ustaz Joe sebelum nak uh, Start kelas boleh. macam mana? Oh. Uh, Ustaz, jom kita buat sama-sama bersama dengan penonton-penonton Didik TV ini. Okey. Okey, bersedia? Sedia. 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 Road to success. Boleh, boleh, boleh. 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 Siapa boleh? Saya boleh. Saya saya boleh. Anda semua boleh lakukan insya-Allah. Ya, itu dia. Eh hey, tepuklah sikit untuk ustaz wah. Ah. Okey, inilah semangat yang kita nak pada petang ini dan saya pasti ustaz pun dah tak sabar-sabar semangat berkobar-kobar untuk mengajar anda semua bagi subjek maharat al-Quran. Dipersilakan Ustaz Jo. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, maharat Al-Quran teknik menjawab kertas satu dan dua. Ha, kertas satu dan dua. Tapi kertas satu ha, sebenarnya pelajar-pelajar telah selesai ha, menduduki peperiksaan kertas satu 5302 stroke 1 satu. Mm -hmm. ha, cuma sekarang ha, untuk 18 hari bulan tiga nanti hanya kertas dua sahaja. Ha, 5302 seruk dua. Okey. Okey. Ha, jadi untuk subjek maharat ha, mungkin ramai lagi yang tertanya-tanya apakah sebenarnya subjek maharat itu sendiri ha, subjek maharat ha, sebenarnya satu subjek yang barulah ha, subjek yang baru yang mana uh, calon 2020 generasi yang ketiga ha, oh, mengambil okay. SPM ah ha. mm -hmm. wow, untuk ah uh, uh, baru tahun yang ketiga tahun ketiga ha, tahun Baik. ketiga ah ha, okey jadi untuk um, dia maharat hmm. ini hmm. kemahiran al-Quran kan kemahiran hmm. al-Quran dia hanya 35 buah sekolah saja yang mengambil kurikulum bersepadu tahfiz ini hmm. subjek maharat al-Quran. Ha okey. Jadi sebelum sebelum kita orang kata pergi lebih jauh mengenai teknik menjawab teknik menjawab strategi bagaimana awak nak skor A dalam maharat al-quran ini uh -huh. ustaz nak ingatkan uh, aspek yang terpenting sekali uh, iaitu kita kena hablum minallah wa hablum minannas uh, kita kena jaga hubungan kita dengan Allah dan jaga hubungan kita dengan manusia akmal baik uh, uh -huh. itu orang kata paling basic Ha, insya Allah ha, kalau kita jaga hubungan dengan Allah, jaga hubungan dengan manusia, Insya Allah apa-apa ha, yang kita buat sekalipun Insya Allah akan berjaya dan diredoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah. Ha, Okey, Insya Allah. Ha, ha. Okay, ha, Okey ini teknik half an asim ah ha, yang orang kata nak kata direka oleh Ustaz sendiri pun boleh juga ah ha. Ustaz atau ha, fikir ya ha, bagaimana hmm. nak bantu kata nak orang kata nak senang ha, bagi pelajar mudah ah ha, tahu apa dia bagaimana untuk mendapat skor A+ eh mm -hmm. ustaz buat satu kaedah iaitu dengan kaedah Haf Anasim eh kenapa ustaz memilih Haf Anasim ini sebab Haf Anasim ini adalah bacaan yang kita, kita ikut imam kiraat, kita bacaan kita Haf Anasim ah mm -hmm. akmal jadi bacaan kita kita duk baca Quran hari-hari itu kita ikut imam nilah imam kiraat Haf Anasim nilah ah okay. jadi sebab itu ah uh, ustaz memilih haf'an an asim dan bukan kita saja ah hmm. uh, bukan kata di Malaysia saja ah uh, dalam kajian uh, menurut ada satu kajian tu di ah uh, dalam 95% ah uh, uh, di atas muka bumi ini... menggunakan bacaan haf'an an asim ini ah okay. uh, jadi sebab itu ustaz memilih haf'an an asim apa diakah uh, uh, teknik haf'an an asim itu iaitu hah uh, hash untuk hafal. Uh, hash hmm. untuk hafal ah uh, jadi tak dapat tidak subjek ini memang, ha, paling utama sekali memang subjek yang menghafal, okay. ha, memang subjek yang menghafal. Ha, kena hafal, ha, kena hafal. Tak hafal, ha, sukar untuk dapat mula. E Bukan kata tak boleh dapat E, hmm. tetapi sukar sedikit. Ha, Okey. Yang kedua amal, ha, amal. Ha, sebab apa kena amal? Sebab kita ada belajar kiroat, ha, belajar kiraat, kita kena hmm. tatbik, iaitu kita kena laksanakan praktikkan. Ha, barulah kita boleh, ha, barulah kita boleh kata jawab dengan lebih mudah ha, dalam subjek maharat itu. Ha, yang seterusnya F kena faham, ha, faham. kena faham. Ha, kalau tak faham macam mana? Ha, macam mana kita nak jawab? Kena faham soalan, kena faham ha, apa yang kita belajar. Ha, barulah Insyaallah kita dapat jawab. Ha. Dan S untuk score, ha, S hmm. untuk score, A an untuk A dan asim untuk A+ ya ha, untuk A+ ah ha, jadi itulah ha, teknik yang ustaz ha, reka sendiri iaitu half anak asaim supaya ha, pelajar boleh ha, ingat eh ha. mm -hmm. okey seterusnya ini format kertas soalan maharat 53021 ha. ustaz ceritakan serba sedikit saja kerana pelajar telah selesai untuk kertas satu ah ha. cuma ustaz nak bagi tahu dia ada kaitan. Kertas dua dengan kertas satu ni ada kaitan. Kertas satu kita kena dapatkan 60 markah. 60 markah dan tak percaya. Sebelum ni pelajar dah dapat buat yang terbaik dan saya doakan sebagai berjaya mendapat 60 markah. Jadi kita tinggal hanya 40 markah saja sahaja lagi untuk kita nak capai 100 markah ha, nak capai 100 markah ha, nak capai A plus ha. okey jadi ini ha, contoh ha, apa masa peperiksaan tilawah al-Quran lah ha, tilawah al-Quran ha. Oh, oh dia ha. macam ni ustaz eh? Okey macam ni. Oh okey. Ha. Nah ha. macam ni. Ha. Senario dia macam ni lah. Ha. Okey senario dia macam ni. Ha. Kertas satu ni dia ada uh, ha, lima soalan saja. Dia ada lima soalan dan pelajar baca. Soalan satu hingga lima wajib. Semua wajib jawab. Semua wajib jawab. Dan soalan yang pertama iaitu soalan kiraat. Soalan yang kedua, ketiga dan keempat, maratib Al-Quran. Dan yang kelima, kiraat surah Al-Baqarah. Hanya surah Al-Baqarah tu hanya ayat satu hingga dua puluh lima sahaja. Hanya ayat satu hingga dua puluh lima sahaja. Ha? ha dan termasuk juga surah al-fatihah lah ha, mm -hmm. untuk soal awal itu tadi okey okay. jadi ini contoh ha, contoh sajalah untuk kita satu ha, yang awak dah lalui sebelum ni surah al-fatihah tadi mm -hmm. okey yang ni marati al-quran marati al-quran ni dia ada uh, apa ni uh, asal sani untuk bacaan hadar ha, bacaan hadar ni bacaan yang cepatlah ha, yang kedua uh, asal salis bacaan tadwir bacaan seperti kita dalam solat dan bacaan tartil bacaan yang lambatlah okey itu contoh dialah ha ini soalan yang kelima contoh dia soalan kiraat dalam surah al-baqarah okey seterusnya ...pelajar harus ingat markah tilawah 60 markah 60 markah okey jadi bertulis hanya 40 markah sahaja Okey, jadi inilah ah, yang kita nak cerita hari ini, Akmal. Ah, ah inilah eh, format kertas soalan Maharat 5302-2. Ah, kertas kertas 2. Ah, kertas 2. Okey, jenis instrumen, ah, ujian bertulis. Lah. Ah, dia ujian hmm. bertulis. Kalau yang tadi, ujian tilawah, ah, dia baca dan ini bertulis. Ah, bertulis. Okey. Dia bersifat objektif Pelbagai bentuk Dia ada objektif pelbagai bentuk Nanti saya akan tunjukkan contoh nanti Dan dia juga ada subjektif Subjektif Dia ada bahagian A Bahagian alif dan bahagian ba, pula Oh dua nah, bahagian Dua bahagian pula Tadi hmm. kertas satu, kertas dua hmm. Tapi dalam kertas dua ni Ada dua bahagian pula Iaitu bahagian alif dan bahagian ba. Okey, okay. Bahagian alif itu tadi lah Yang objektif pelbagai bentuk Okey jadi konstrukt yang diukur pengetahuan, pemahaman, kemahiran, aplikasi. ya. Jumlah soalan maknanya wajib jawab semua soalan. Bahagian alif wajib 1 hingga 20, wajib semua jawab. Dan bahagian ba wajib semua juga jawab. Okay. Kalau sebelum ni pelajar-pelajar dah ambil PT3, dia berbeza dengan PT3. PT3 dia 70% di kertas satu... Mm -hmm. 30% sahaja di kertas dua... dua. Bertulis... Okey... Ha, okay? ha, jadi... Dekat situ format dia pun dah berbeza dah... Ha, dah, dah berbeza dah... Okey... Dan... PT3 tadi ustaz nak bagi tahu, Maknanya awak jawab sebelum ni... Hanya... Tiga soalan sahaja... Ha, pilih tiga... Daripada empat... Pilih tiga... Jangan tertukar lah... Jangan tertukar... Mm -hmm. Ini SPM wajib jawab semua... Kalau PT3... Ha, ada empat soalan... Mm -hmm. Untuk bahagian bar pilih tiga dan wajib jawab soalan yang pertama. Itu PT3. Jangan tertukar. Ha, hmm. Jangan tertukar. Ini wajib jawab semua soalan. Ha? Hmm. Okey, jumlah markah 100%, 100%. Wajaran dia 40%. Masa menjawab dia 1 jam 30, 30 minit. minit ha. Okey, yang ni semua Ustaz rasa ha, kamu semua dah mahir lah. Pelajar-pelajar ha, dah mahir. Hmm. Okey, ini contoh. Ha, ujian bertulis nantilah. Ha? saya... Ha, kamu rasa iya ha, macam mana ha, contoh ujian bertulis nanti. Okey. Hmm bidang maharat bidang maharat itu sendiri bidang maharat ada lima bidang ya iaitu yang pertama tilawah al-Quran tilawah tilawah al-Quran mm yang kedua tajwid tajwid al-Quran ah inilah yang Akmal tanya tadi Akmal ya ah dalam subjek maharat ada apa okay. ada apa bidang yang inilah yang yang akan belajar dalam bidang maharat manhaj dan tarjim qiraat mm ...Tatbik al-qiraat dan resam Osmani. lima bidang ini pelajar-pelajar mesti kuasai mesti kuasai untuk mendapat skor A+ dalam subjek maharat hmm. mesti tahu bidang apa yang yang kamu belajar dan apa yang ada dalam subjek maharat itu sendiri hmm okey seterusnya pembahagian konstrat mengikut bidang mengikut bidang ada bacaan dan ada pengetahuan pemahaman dan kemahiran kemahiran. Okey, bidang tilawah tilawah keterangan membaca mengikut martib tartib tadwir dan uh, hadar. ini yang ustaz dah cerita ini untuk kertas untuk kertas 1 tilawah qiraat. Hmm. Okey, untuk kertas dua, tajwid. Maknanya kena faham, kena memahami mengik, kena memahami hukum uh, makhraj huruf, uh, makhraj huruf, sifat huruf wakaf dan wakaf dan ibtidak eh, dalam bidang tajwid. Dalam bidang kiraat memahami kaedah kiraat sabah. Ah, kiraat sabah. Ah, kiraat sabah. Kita hanya belajar kiraat sabah saja. Akmal. ah, sahaja, Kemal, dalam mm -hmm. subjek maharat ni. Ah, kalau sebelum ni ah, kiraat ni ada yang pun kiraat sepuluh, tetapi mm. kita hanya belajar kiraat 7 tujuh saja. Ah. ah, tujuh saja. tujuh imam saja. Ah. Okey. Um, Okey dan ada uh, resam, ha? resam memahami kaedah bentuk resam Utsmaniya, ha? resam Osmani ini uh, Al Quran yang kita baca sekarang lah, ha? Al Quran hmm. yang kita baca tu tulisan dia resam, resam Utsmani, Okey. Okey seterusnya, ha? seterusnya calon perlu memahami keseluruhan, ha? keseluruhan tajuk, ha? keseluruhan tajuk, keseluruhan topik hmm. yang ada dalam buku teks Maharot. Ha, ha? Kalau pelajar perasaan ini ustaz ambil dalam ha, buku teks maharat kan ha jadi ustaz ha, ustaz percaya ha, masih ada lagi di kalangan pelajar ni yang belum khatam ha belum khatam lagi buku maharat al-Quran ha. sebab apa ustaz kata macam tu ha, Okay, sebab ustaz pernah test ha, pernah test uh, dia tak tahu tajuk berada kat mana? Dalam buku yang mana? Tingkatan 4 ke tingkatan 5? Ah. ah, Ustaz tak nak test dia orang hmm? pula ke Ustaz? Ah. cuba kita test Hairul ke, Hafiz ah? ke, Syifat ke, ya, <laughs> <laughs> Raja Iman ke? <laughs> Okey, kita test. Uh, ah. Ini lah, Khairul Ikhwan lah. Ha? Khairul Ikhwan. Ustaz, mesti dia orang ah? macam, aduh, Abang Akmal ni dia pergi tanya Ustaz pula. <laughs> Okey, Khairul Ikhwan. Ah, dalam tajuk tingkatan 4, ada apa? Ah. ah ada apa? Mahrajan huruf dan huruf makhrajul huruf okey lagi sifat huruf sifat huruf okey imam hmm. yang kita belajar dalam peringkat uh, empat berapa imam hmm. hmm tiga tiga eh tiga imam okey betul akmal betul. betul betul kenapa ustaz pun agak kurang pasti dengan jawapan ha? tersebut tiga <laughs> imam tiga tetapi uh -huh. imam ni dia ada Pecahan-pecahan lagi. dia ada anak murid dia. Oh anak murid dia. Ah, setiap imam dia ada dua orang anak murid dia. Okey. Ah setiap imam ada. Jadi ah, kalau kita kata nak kira yang uh, hmm. betul semua imam hmm -mm. ah, jadi sembilan. Sembilan. Ah sembilan. Ah, ah. ah Tetapi betul lah jawapan dia tadi tiga itu sebab hmm. imam yang imam yang besar. Yang ah. jawapan ah. diberikan oleh Ikhwan kan? Ikhwan betul. Saya pasti Ikhwan ni akan membenci saya. <laughs> Gura-gura ikuan eh. Okey. Alright, seterusnya Ustaz Joe. Okey, seterusnya. Hmm. Okey, ini tingkatan 5 pula. Okey. Okey. Uh, sama juga tadi nak test juga ke tidak nak? Eh, Akumai. tadi saya nampak Alia Farisha oh. angkat tangan tadi. Oh, okey. Boleh? Okey, Farisha. Okey. Ah, Bila saya ni Ustaz. Apa dia? Tajuk yang ada dalam tingkatan lima. Hmm. Ha? Beberapa tajuk lah. Ha? Yang Farisha boleh sebutkan? Hmm. Ada tajuk uh, Imam Ibnu Amir Ashami. Okey, betul. Ada tajuk uh, Imam uh, Hamzah Al-Kufi. Okey. Ada tajuk uh, pasal wakaf. Okey, cukup. Ha? Ah, Oh, nanti kita kalau kita bagi dia, nanti dia pula yang... <laughs> ha? Dia, dia yang ada di sini nanti. Habis Ustaz nak cari makan bahan Okey. Okey, okay. bagus. Ha? Hmm. Okey, tadi insyaAllah. Ha? Kalau Nampak dah... Uh, ya. ha? Okey, Akmal. Kalau dah tahu orang kata tajuk-tajuk yang... Kat mana tajuk mm -hmm. kata empat, kat mana tajuk kata lima, ah, ha? maka senanglah untuk nak jawab soalan. Taklah kita tercari-cari. Oh, ha? Ah. Yeah. Pastikan pelajar-pelajar, ah, -pelajar, mm -hmm. ha? tolong orang kata khatam buku teks dikatakan 4 dan 5 eh kalau ustaz ustaz pesan kepada anak-anak anak-anak ha? ustaz di sekolah mm -hmm. ustaz pesan pastikan orang kata tak kata baca pun mm. Khatam selak eh oh. belak-belak tengok eh? tengok sampailah ke akhirnya dari kulit ke kulit supaya mm. tahu apa yang ada dalam buku teks itu ah ha, supaya kita tak terfikir eh betul aku pernah belajar ke tajuk mm -hmm. ni eh mm. ha? ah ha, okey okey itu eh Okey Okey, seterusnya Purata menjawab Okey, ha, Purata menjawab mm -hmm. ha, Hanya ha, lebih kurang satu minit saja Bagi bahagian Alif untuk satu soalan Bahagian okay. Alif ni ada 20 soalan sahaja ha, mm. Jadi satu soalan satu minit ha, Satu soalan satu minit Dan dua minit bagi bahagian bar. Bahagian Bah ha, Okey Jadi kena hati-hatilah Ha? sebab kita hanya ada masa 1 jam 30 minit sahaja ah ha? 1 jam 30 minit sahaja ha? okey kenapa tidak dapat A+ ha? Ha, ha ini yang kita nak tahu ha, ni ha ini yang kita nak tahu akmal ini yang kita nak bagi tahu kepada pelajar mm -mm. ha kenapa dia tidak dapat A+ mungkin okay. sebelum dia, dia tak perasan mm -mm. ha mungkin okey yang pertama ha kerana tidak faham istilah soalan, ha? tidak oh. faham istilah soalan. Bila tak faham istilah soalan, bagaimana nak jawab soalan? Ha? Bagaimana nak jawab soalan? Ha? Kita tanya lain, dia jawab lain. lain. Ha? Jadi memang tak dapat markah lah. Ha, jadi kena faham istilah-istilah soalan. Apakah istilah soalan itu? Nantikan selepas ini ustaz akan ha, tunjukkan apa istilah-istilah soalan yang ada dalam subjek maharat itu sendiri. Baik, okay terusnya kiraat tidak mantap Kiraat tidak mantap akmal ha, macam hmm. mana nak nak ni nak nak ah okay. kan? ha, ha. sebab kita dalam subjek baharu itu sendiri ada ha, kiraat. jadi cara nak mantap kiraat tu ada cara dia bukan tak ada oh okay. ada cara dia sebab kiraat ni mesti kita tatbik. Ha, mesti kita laksanakan mesti kita amalkan hmm. ha, apa yang uh, yang saya buatlah akmal di sekolah hmm. okey ha, uh, dengan pengetua pengetua kami sendiri okey mengarahkan orang kata pelajar ni bila solat dalam solat jemaah ha, sebab dia orang duduk berada ke asrama jadi okay. solat jemaah hari-hari hmm. jadi dalam solat subuh bacalah qiraat dalam hmm. solat maghrib bacalah qiraat ha, ha, dalam solat insya baca qiraat hmm. ha, jadi kita bagi okey imam Contoh siapa yang jadi imam hari tu, ha, Subuh, okey dia baca imam apa, uh -huh. okey, ayat mana sampai ayat mana, imam uh -huh. apa, uh -huh. jadi semua pelajar pun boleh tahu. Uh -huh. Ha. Jadi untuk pengetahuan Akmal dan ha semua, kiraat ini belajar hanya di tingkatan 4 dan 5. Uh -huh. Ha, tingkatan 1, 2, 3 ha belum belajar lagi, uh -huh. ha belum belajar lagi kiraat. Ha jadi tingkatan 4 dan 5 baru belajar, ha baru belajar qiraat ini. Ha, jadi... Bila macam ni... Bila jadi imam pun baca kiraat... Jadi adik-adik pun dapat... Sama... Ha, dapat sama tahu... Dan kiraat... Dan dalam masa yang sama juga... Tolong... Ha, orang kata... Walaupun subjek maharat... 18 hari bulan 3... Lambat lagi... Mm -hmm. ha, dalam solat... Bacalah ha, kiraat... Ha, sebab... Pelajar dah belajar... Dah tahu macam mana cara bacaan... Ha, buatlah persediaan dan baca... Orang kata... Bila sampai subjek maharat dah tak susah dah untuk bahagian kiraat. Oh sebab ha, dia dah biasa dah. Sebab dah biasa Dah, dah, dah. dah biasakan. Ah ha, dah biasakan dah buat dah. Mm -mm. Ha, ha, mungkin ada sekolah-sekolah ha, lain yang dah buat tapi kalau yang belum buat cubalah. Ah ha, insya-Allah. Ah ha, insya-Allah orang kata boleh membantu pelajar mendapat ha, keputusan ha, cemerlang. Keputusan cemerlang. Ha. Insya-Allah. Okay. Seterusnya yang ketiga tidak hafal takrif. Ah ha, tidak hafal takrif. Okey hmm. takrif ni ah ha, memang wajib hafal wajib hafal sebab jawapan dia sebijik akmal ikut buku teks oh okey ah ha, jawapan dia sebijik ah ha, dia kena orang kata fakta kenyataan ah ha. ha, ha. jadi pelajar tidak dapat tidak kena hafal takrif kena okay. hafal takrif jadi takrif dalam subjek maharuk ni banyak banyak hmm. ah ha. sebenarnya tajuk dalam maharuk ni banyak ah ha? sebab tu apa ni nak dapat A tadi senang tak senang hmm ah susah lah kan okay. ah sebab kena hafal takrif yang banyak eh dan hmm. mungkin boleh tertukar eh? takrif eh jadi takrif perlu hafal ha? perlu hafal ha? tak boleh kita nak reka sendiri takrif ha? kena kena hafal hafal okey okey yang seterusnya tidak menguasai bahasa arab ha? bila tidak menguasai bahasa arab jadi tidak faham soalan hmm. kan ialah soalan dalam bahasa arab sebenarnya akmal okay. al-quran ah, ni dalam bahasa arab. bahasa arab ha? hmm. jadi bila tidak faham ah, bahasa arab apa yang dia tanya ah. jadi ah, ini boleh orang kata mengganggu hmm. ah, mengganggu jadi nak jawab ah, nak jawab soalan <laughs> tak boleh jadi bahasa arab kena pastikan kena kuasai okey kuasai okey okay. jadi okey ini ah, strategi menjawab soalan okey Sebelum Ustaz pergi kepada strategi ni, Ustaz nak bagi tahu apa hmm. ni kalau lepas ni Ustaz akan terangkan nampak benda ni orang kata simple, nampak simple je kan? Hmm. Benda-benda orang kata yang alah basic je. Hmm. Ah, ha? tetapi yang inilah Ustaz nak bagi tahu, walaupun basic, ramai pelajar-pelajar kita buat salah. Ah, Okey. Dia orang kata tidak membantu dan mengurangkan markah. Ah, ha? kena ingat Ha, satu markah dia tak akan jadi 100 markah. Ha, bila hilang satu betapa pentingnya satu ni Akmal. Hmm. Ha, satu ni betapa penting. Kalau tak cukup satu tak jadi 100. Kan betul? Ah ha, jadi pentingnya satu ini ha, satu markah. Jadi bila uh, Ustaz ceritakan nanti tolong dengar betul-betul ah. Ha. Okey wajib jawab semua soalan ya. Ha. Yang pertama sekali sudah terangkan tadi wajib jawab semua soalan ha. Jangan tertukar dengan kertas ha, PT3. Okey, okay. jawapan hendaklah ditulis dalam buku jawapan yang dibekalkan. Ha? jawapan mesti dijawab dalam buku yang dibekalkan. Kenapa? Kenapa uh, apa ni ustaz kata macam ni? Hmm. -mm. Ah, sebab ada pelajar ha, dia menjawab dalam kertas soalan. Okey. Oh, ah. okey. Ha? Dia menjawab dalam kertas soalan mm. di bahagian alif bahagian alif dia jawab dalam kertas soalan tetapi bahagian ba dia jawab dalam buku jawapan. Hmm. Okey, bila macam ni dia terpaksa menghantar dua-dua. Ah -dua. ha, soalan kertas pun dihantar, soalan dihantar, ha, jawapan, dia pun dihantar. Pun, jawapan pun dihantar. Jawapan pun dihantar. Okay. jadi ha, ini ber ini berlaku. Ha. Ha. ustaz dengan pelajar ustaz pun apa ha, perisaan dalam mana apa semua ada berlaku. Ha. Ha. jadi dia kena biasakan sebenarnya kat kemal ha. sebab uh, pelajar dibiasakan menjawab orang kata soalan bahagian alif tu di kertas soalan. Hmm, ah ha, okay. jadi dia sekarang dah orang kata dah daripada awal dah kena biasakan jawab dalam kertas kajang. ah ha, dalam buku jawapan. Hmm, ah ha, dah tak boleh dah. Ah ha, kita orang kata jawab dalam kertas soalan lepas tu bahagian ba jawab dalam kertas ni. Dia terbawa-bawa dalam SPM. Oh. Ah ha, terbawa-bawa. Ah ha, okay. sebab itu saya kata maknanya jawapan hendaklah ditulis dalam buku dalam buku jawapan. Ha? Okey, tidak perlu menyalin soalan, terus tulis jawapan bagi soalan bahagian alif di buku soalan. Okey, kalau Akmal tengok soalan ni, hmm. apa strategi ni yang uh, saya perkatakan? Mhm. Mm Ialah nampak macam peliklah kan? Ha -ha. Tidak perlu salin soalan. Ia dapat menjimatkan masa. Betul Akmal. Ha -ha. Sebab ada pelajar yang buat. Oh dia salin balik soalan dia salin balik soalan dan dia jawab. Dia sebenarnya tak salah ustaz kan? Dia tak Cuma salah dia makan masa. Cuma makan masa. Okay. Merugikan masa. Okey. Ha. Sebab nanti ha, ustaz akan tunjukkan mm -hmm. cara jawapan untuk bahagian alif. Yang ini yang saya cerita untuk bahagian alif. Ah okay. ha, bahagian alif ha. maknanya bahagian alif satu soalan 1 hingga 20 tu ada mm. pelajar yang dia jawab dia salin soalan balik dan dia dia jawab. Sebenarnya tak perlu. Letakkan jawapan sahaja. Nombor soalan jawapan terus betul. Okey. Ha, lepas ni ustaz tunjuk ha, gambaran macam mana jawapan yang awak nak buat ringkas. Satu muka surat sahaja. Hmm. Ha, Jadi dengan ini perkara soalan. ini memang selalu terjadi ke ustaz yang mana pelajar, -pelajar ialah menyalin soalan dan terus memberikan hmm. jawapan juga. Ya, berlaku. Oh, okay. ha, ini berlaku ha, sebab itulah a ha, apa ni ustaz ingatkan ha supaya oh, kata selepas pada ni tidak berlaku lagi benda-benda macam nilah. Mm -mm. Ha. Okey, untuk Baik. menjimatkan masa. Okey, seterusnya kenal pasti dan fahami kehendak soalan. Ah, ha? ha, yang ini memanglah kita kena kenal pasti dulu lah, hmm. kan? Ah, ha, barulah kita boleh boleh jawab. Okey, lazimnya satu atau dua pilihan jawapan yang tidak tepat, satu jawapan pengganggu dan satu jawapan yang tepat ha, dalam bahagian alif. alif. Okey, bahagian alif ni Akmal, dia OPB tadi objektif pelbagai bentuk. Okey. Okay. Dia Sebenarnya soalan tu dah ada jawapan. Hmm. Dah ada jawapan cuma pelajar perlu pilih sahaja. Ha, pilih sahaja yang mana, ha, yang mana betul. Okey hmm. masukkan. Dia ada juga soalan berbentuk ha, tanda rait dan pangkah. Okey. Ha, ha, dia maknanya dah ada jawapan. Dia apa ni senang untuk dijawab, hmm. tetapi senang juga untuk hilang markah. Hmm. Ah, ha, senang untuk hilang markah sebab hmm. bila dia dah salah jawab, hmm. maka salahlah dia berbeza dengan bahagian bah. Soalan subjektif. Mungkin kita kata boleh bantu lagi. Boleh daripada tiga markah. Boleh jadi satu markah. Tetapi yang ini. Maknanya bila dia salah. Jawapan dia salah. Memang salah. Memang hilanglah markah dia. Sayanglah. Sayanglah. Memang sayang. Betul-betul sayang. Okey. Yang seterusnya. Nombor dan susunan jawapan mestilah sama dengan nombor soalan. Okey. Kenapa? Kenapa saya cakap macam ni Akmal? Kemal? Sebab ada pelajar yang tersilap tulis nombor. Contoh oh. 1 hingga 20 tadi. Mm -hmm. Okey, kemungkinan dia terbiasa jawab dulu dalam kertas soalan. Okey, jadi dia nak salin balik dalam kertas jawapan, kemungkinan masa tak cukup ke apa, mm -hmm. dia tulis soalan 1 2 3 4 tak ada, 1 2 3 5 6 7 8 9. Okey, contohlah kan. Yeah. Jadi dia masukkan jawapan, bila dia salin balik 1 2 3 betul soalan yang keempat tadi ha, jadi dia ambil dia tulis kat situ lima nombor hmm. ha, nombor lima tak ada nombor empat tapi jawapan dia jawapan nombor empat oh, oh. macam tu ya yeah. ha? ha? jawapan nombor empat okay. Ha, jadi bila macam tu maknanya semua jawapan jadi salah. Ah, ah Ah semua jawapan jadi salah lah. Yang betul 1 2 3 tadi tu jelah. Dia macam terlompat kan. Yeah. Dia macam ah. Uh. Ha, dia terlompat. Ha? Ah ha, okay. jadi hati-hati kena kena hati-hati. Sebab tu apa yang ustaz nak terangkan ni orang kata yang berlaku benda simple tetapi berlaku. berlaku ah. Ah. Okey. Seterusnya tulis jawapan dalam bahasa Arab. Ini wajiblah. tulis dalam bahasa Arab, jangan tulis dalam tulisan rumi Atau tulisan jawi tak boleh ah. Maknanya semua kena dalam bahasa dalam bahasa Arab. Pernahkah ke ustaz ah bekas bekas-bekas calon SPM ini... menulis jawapan dalam bahasa eh uh, rumi bahasa bah biasa uh -huh. bahasa rumi tak ada kan uh -huh. tetapi tulisan jawi oh ah ha, tulisan jawi ah okay. kemungkinan dia tak tahu maksud apa yang dia nak sampaikan, nak sampaikan. Uh -huh. dia pun buat dalam tulisan jawi tapi itu pun walaupun, lah, walaupun kena soalan dan jawapan diberikan itu adalah betul tetapi memang ah uh, memang salah sebab kena uh, sebab wajib kan yeah, jawapan betul. dalam bahasa arab ya yeah, betul Okay. Lah betul ha, ingatlah jangan sesekalilah sekal tulis dalam tulisan tulisan jawi ya ha. okey okey Seterusnya sekiranya terdapat soalan yang calon kurang yakin jawapannya, mm -mm. calon seharusnya menjawab soalan seterusnya. Ha, ini orang kata biasalah maknanya kalau awak tak yakin oh, okay. nak jawab, awak okay, tinggalkan dulu. Tinggalkan mm -hmm. dulu, jangan duk fikir lama habiskan masa kat situ saja. Tinggalkan <laughs> dulu, terus ke soalan yang lain. Tetapi mesti tinggalkan ruang jawapan untuk ke soalan yang seterusnya. seterusnya. Ha, ada Kemal, ada yang orang kata ter uh, pelajar ni dia ter, dia tak tinggal bila dia tak tinggal jadi hmm. dia dah lupa dah bila dah habis jawab semak-semak dah ah, tak ada ruang kosong kan dah jawab semua hmm. dia ingat dia jawab semua rupa-rupanya tertinggal kan, soalan satu soalan itu bahaya ustaz bahaya kan? memang bahaya uh -huh. memang bahaya terus tinggalkan ruang untuk jawapan itu dan terus jawab soalan yang seterusnya yeah. okey tinggalkan ruang kosong bagi okey inilah yang saya ceritakan tadi tinggalkan ruang kosong uh -huh. seterusnya susun jawapan mengikut soalan dan bahagian so soalan Ha, ini pun sama eh ha, bahagian ba mm -hmm. maknanya kena susun jawapan mengikut soalan dan bahagian soalan ha. soalan mm -hmm. alif okey kalau lah kata soalan alif dia ada anak dia pula ha. mm -hmm. ada satu soalan satu soalan dua maknanya kena susun betul-betul ah ha, susun susun betul-betul ha okey tulis nombor jawapan ha, nombor soalan contoh soalan bar dalam buku jawapan juga ba ha, ada yang berlaku Agak-agaklah mengelirukan orang kata uh, guru, uh, mengelirukan guru. Hmm. Kata soalan alif, uh, lepas tu uh, alif dia pergi gunakan orang kata nombor satu, uh, hmm. nombor satu, nombor dua, uh, jadi menyebabkan mengeliru, mengeliru, mengelirukan. Uh, hmm. Sepatutnya ikut, kalau kata soalan itu alif, jawapan dia alif. Uh, kalau soalan itu ba, jawapan dia ba lah. Ah ha, gitu. Maknanya ikut je. Ah ha, ikut je semula. Ah ha. bukan salin soalan, salin nombor soalan eh. Ha. Okey. Seterusnya elakkan menulis jawapan dalam bentuk poin, pastikan ada nombor jawapan. Ah ha. ha, kadang-kadang ha, terkeliru kadang-kadang ha. terkeliru sebab apa? Bila kita buat dalam bentuk poin, ha, tak tahu ini jawapan yang untuk soalan yang mana. Ah ha. pastikan pastikan ada nombor nombor jawapan. Ha? Adakan nombor jawapan. Mm -hmm. Okey. Okey, yang ni takrif dari segi bahasa dan istilah mesti gunakan ayat buku teks. ini saya dah terangkan tadi. Ha, maknanya mesti wajib gunakan orang kata ayat dalam buku teks. kena hafal lah, kena hafal lah. Kalau tak hafal, macam mana nak jawab? Tak boleh reka sendiri. Mm -hmm. kalau reka sendiri memang tak kena lah, tak betul. Okey, jangan takut untuk conteng kertas soalan. Ha, ini biasa ha, dalam uh, exam yang lain pun sama juga. Maknanya jangan takut conteng kertas soalan. Yeah. Ha, sebab apa kadang-kadang pelajar ni nak bersih je soalan dia, buat apa nak bersih? <laughs> dia nak simpan ustaz. Ha? Nak simpan. Dia Sayang. nak frame kan? dia nak frame ha? soalan tu. Sayang. Ha itulah yang saya pelik. Hmm. Ha? Banyak kali dah... Saya bagi tahu... Maknanya... Conteng kertas soalan tu... Dapat... Saja kertas soalan tu... Terus conteng... Terus conteng... Tapi conteng tu... Janganlah conteng... Kita kata... Ada juga yang conteng... Conteng dengan orang kata... Melukis benda-benda lain... Sebab tak dapat jawab kan... Masa pun banyak lagi kan... Masa pun banyak lagi... Dia nak lukis apa... Lukis pemandangan lah... Tiba-tiba muka saya pun ada dalam kertas... Oh hebat... Tak adalah... Dia betul-betul seni tu... Betul-betul seni... Jadi... Jangan takut conteng soalan... Dapat orang kata terus ah ha, bulatkan ha, soalan mana ha, yang penting apa semua ataupun jawapan yang kita dah hafal takut-takut lupa tulis. tulis tuliskan dahulu ya. ha, tuliskan dahulu okey seterusnya memahami istilah-istilah dan konsep penting dalam buku teks maharat ah ha. ha, yang ni yang ustaz dah bagi tahu maknanya kena faham istilah-istilah ha. dalam subjek maharat ni satu istilah soalan yang kita kena faham satu istilah uh, kiraat. Ha, subjek ah uh, apa ni yang bahagian qiraat istiriz hmm. kena faham juga kalau tak faham dalam istilah qiraat apa dia isba itu apa dia qasar apa dia tawassut apa ah ha, macam mana nak ni ah ha, jadi kena tahu ha, kena yeah. kena tahu ha, barulah boleh jawab nanti selepas ini ustaz tunjukkan ha, antara orang kata istilah-istilah dalam ha, subjek maharah itu sendiri okey seterusnya uh, semak ejaan kalimah ha, semak ejaan kalimah kebiasaan calon akan lakukan dalam Ha, dalam uh, apa ni ejaan maknanya biasalah ha, dalam bahasa arab kadang-kadang bila tersalah satu kalimah kadang-kadang ha, dah jadi maksud dia berbeza maksud dia berbeza ha, ha, ha. ha jadi hati-hati ha, kena semak betul-betul ya. ha, sebab itu kita kena ada kena ada masa yang cukup ha, Satu hmm. minit dua minit yang Ustaz ceritakan tadi hmm. pastikan ha, tapi tak perlulah nak tengok jam satu minit ha, ni ha. Hmm. ha maknanya tapi itu anggaran ha, anggarannya ya. ha, pastikan orang kata biar masa kita cukup untuk kita semak semula hmm, ada hamzah ha. kata ha kena-kena ha. ni ha kena hati hati, hati. okey seterusnya hafal faham dan tahu manhaj manhaj tajwid resam serta subtopik mahraj buku teks Baik. ha okey ini pun yang orang kata ustaz dah uh, kita dah borak-borak tadi maknanya kena hafal ha. kena hafal dan faham manhaj manhaj ha. apa dia yang ada dalam dalam ha yang ni manhaj manhaj ni dalam uh, topik kiraat lah. Ha? Hmm. Akmal, topik kiraat. Eh? Mana saja. Ha, dia ada. Jadi kena kena tahu, kena faham. Ha? Baik. Ustaz, okay. kalau saya nampak tadi Ustaz kan, hmm. uh, macam Hairul Iqbal sedap, dia minum air dalam cawan warna biru tu kan. Ah. Oh. Uh, takkan dia seorang <laughs> je minum kan? Kita ni tak nak minum. Ah. Uh. <laughs> Ustaz, kita berhenti rehat dulu boleh Ustaz? Okey, boleh. Okey, okay. okay, anda sepanjang jangan kemana selepas sini. Uh, Ustaz uh, Hafizul akan sambung lagi pembelajaran bagi subjek Maharat Al-Quran selepas sini dalam Road to Success SPM 2020. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Ya, biar masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, pada petang ini kita bersama lagi dengan Ustaz Hafizul so kita bagi subjek Maharat Al-Quran. Ustaz, ini kita dah tahu dah kan uh, orang kata macam mana berapa soalan, uh, jumlah markahnya pun kita dah tahu dan sekarang ini kita nak masuk ke latih 2B ya Ustaz Joe. Okey ada sikit lagi dan kita sapa sikit lagi. Sikit lagi tapi anda semua sila pastikan uh, bersama dengan kami sampai ke penghujung rancangan. Okey Ustaz. <coughs> jom kita sambung balik. Kita punya kelas. Okey. Okey. <coughs> Sebab apa Ustaz ceritakan benda-benda ni semua uh -huh. sebab benda-benda ni memang orang kata macam saya katakan tadi yang pelajar selalu melakukan kesalahan kesalahan ha, menyebabkan boleh mengurangkan markah ha, uh -huh. mengurangkan markah okey seterusnya perhatikan markah soalan dan jawab berdasarkan markah contoh berikan maksud izhar dari segi bahasa dan istilah okey cara nak jawab soalan mesti tengok markah ha, mesti tengok markah kalau markah dia enam... Uh -huh. ha, Mestilah. Jawapan dia pun mestilah banyak. Kalau kata markah enam, kita jawab hanya satu jawapan sahaja, maka tidak mendapat markah yang penuh. Pastikan tengok betul-betul soalan dia. Contoh, dia minta izahar dari segi bahasa. Izahar dari segi istilah. Dan dua contoh izahar. Maka, maknanya setiap soalan, dia ada tiga soalan situ, maknanya setiap soalan, pastilah dua markah setiap soalan. Jadi, kita kena pandai. Kita kena tengok ada berapa soalan dalam tu. Markah uh, enam dan ada berapa soalan. Kita jawab berdasarkan uh, markah itu tadi. Baik. Okey. Seterusnya membuat latih tubi soalan-soalan ha kena buat latih tubi jugalah ha kena buat latih tubi. Hmm. Okey teliti semula semua soalan yang bermasalah ha? selepas selesai menjawab soalan. soalan. Ha? Okey elakkan menulis nota cinta pada ah ha? pada pemeriksa ha? ada ke ustaz ada ha? ah ha? ha? ah ha? okey ha? ha tapi nasib baiklah saya tak jatuh cinta ah ha? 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 okey ha? rumah tengah tengok kut gurau ha? <laughs> lah ustaz okey okey Okay, inilah ha? ustaz kata contoh istilah, istilah soalan soalan. Itu tadi. Ha? contoh istilah soalan itu tadi contoh istilah soalan itu tadi okey kalau awak tengok okey ha? kita ada ini je istilah-istilah rot susungkan ikhtar pilih imla isikan wafiq suaikan uzkur. Okey ini antara istilah-istilah soalan yang biasa dalam dalam soalan dalam kertas soalan. jadi kena ingat, kena tahu makna dia. Baik. Ha kalau kita tak tahu pun contoh kata imla isikan hmm. tapi kita tak tahu makna dia. jadi kita buat yang lain. Juga ha, kan? Payah juga. Ha. Ah payah juga. Memang payah. Ha? Jadi kena kena tahu contoh contoh istilah ni. Okey. Okey. Okey, ini pula istilah kiraat. Hmm. Ha, yang ni kita boleh boleh test. Ha? Hmm. Ha. Okey, istilah kiraat. Istilah kiraat ni dalam ha, ada banyak ha, dalam ini yang ustaz sempat ambil lah dalam ha, buku Maharat. Okey, isbak. Okey, contoh isbak. Ha, apa dia contoh isbak? Maknanya kita kena tahu isbak itu apa? Ha, bacaan dia panjang, enam harakat. Okey contoh dia apa? Ha? contoh hmm. dia apa? Ha. Yang ini boleh nak tanya pelajar ke Ahmad? Ya Allah, ha. ustaz dipersilakan. Itu ha? yang saya nantikan ustaz. Ha. Ha. Ustaz tanya siapa kalau kita tengok tadi ha. ada lagi pelajar yang belum ni kan menjawab soalan. Okey, kita cuba tanya ha. Hafiz Bahari lah. Hafiz Bahari. Ha. Okey, ha. Hafiz Bahari, ha. Okey, oh, ini dah. Okey, Hafiz. Ha, Hafiz. Ha, Hafiz. Ha. On kan ha. mic? Ah, ha. okey Hafiz. Ya, okey, ah ha. Okey, isbak Hafiz. Okey, isbak apa dia? Ha? apa dia ni? Ah ha. Contoh dia, apa dia contoh dia? Hmm. Isbak ni bacaan enam harakat. Okay. Contoh dia wa anzalna. Oh, okey. Huh. Bagus. Ha? Ah. Ha. Saya rasa saya nak berguru dengan dia lah Ustaz <laughs> <Boleh> ah. Hafiz. Boleh ke Hafiz? Awak ambil extra kelas ke? Okey. <laughs> okay. okay. Uh, kosar pula apa? Mm -hmm. ah, siapa nak jawab? Ha, ah, Hmm. Mungkin ah itu dia Razin Iman. Dipersilakan. Okey ha, ha Kosar ni ah, bacaan luar kat. Okey. Ah macam ah uh, Iza ulku. Ah ida tu kan ada alif pastu. So mm -hmm. tu luar kat. Okey. Okey. Ah senang saja. Maknanya isbat tawasud, kosar. Kalau dah tahu semua istilah dan contoh, mm -hmm. ha, maka senanglah ha, untuk menjawab dalam kiraat itu nanti. Baik. Ha, banyak akmal. Maknanya uh, isbat alif, hazaf alif, isbat alif. Maknanya uh, contoh dalam surah Al Fatihah itu sendiri. Mm -hmm. Maliki, kalimah maliki itu. Maknanya mm. kalau isbat alif kita baca macam biasalah. Mm -hmm. Maliki. Maknanya alif fathah itu kita baca. Mm -hmm. Tetapi kalau hazaf alif, hazaf alif maka kita buang alif itu tadi jadi kita baca cepat maliki oh ah maliki ah ini ada imam imam qiraat yang yang baca ha okay. jadi taqlis islam dia jadi hmm. asolah jadi as ah oh. ha jadi asola at tarkik contoh bila khira khira haa. huruf Ro itu tadi dia nipiskan haa. dia nipiskan uh. dan banyak lah. ah yang pelajar perlu kata perlu hafal dan tahu ha hafal dan tahu contoh hmm. yang ada dalam oh. uh, kiraat itu sendiri istilah-istilah kiraat. Ya ustaz kalau saya okay. nampak ustaz kan Hiroiquan dia macam tersenyum oh, nasib baik ustaz tak tanya saya. Oh. baik dia tak tanya saya. Dia Apa? macam oh lepas. Apa kita akan kita akan tanya dia sebab ini. Okey baik. <laughs> Masa dia eh Okey. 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 Ini dia ini. bahagian alif. Ah ini contoh contoh mm -hmm. soalan okey bahagian bahagian alif ah bahagian mm -hmm. alif. Inilah yang saya kata tadi. Uh, dia bahagian alif mengandungi 20 soalan 20 yeah. soalan okey ini antara orang kata contoh soalan opb ya ha? objektif hmm. pelbagai bentuk yeah. okey jawapan dah ada hmm. jawapan dah ada cuma pelajar perlu pilih sahaja hmm. ha? perlu pilih sahaja pilih pilih sahaja ah ha, ha. hmm, hmm. okey ha ustaz nak siapa suruh jawab oh, tak ada eh <laughs> Dia dah tahu ni ya, sebab oh, dia, dah, dia dah tahu dah. Ha oh, sebab okay. jawapan dah ada. Oh jawapan dah ada. Hanya ha, meletakkan saya sajalah. Ha, Okey ha. saya nak tunjukkan nak bagi hmm. tahu sebab ramai lagi ha, Akmal di luar sana yang tak pernah tengok lagi kemungkinanlah tak pernah tengok lagi hmm. orang kata soalan SPM yang sebenar Oh. Ah ha? okey okay, ini contoh yang uh, yang ustaz ambil hmm. soalan SPM sebenar 2019 uh, tahun 2019 ha, tahun ha, 2019. Okey inilah contoh dah bentuk soalan dia. Uh, uh, jadi apa ni uh, bila pelajar tahu maknanya senanglah maknanya untuk uh, pelajar buat uh, latih tubi nanti. Okey. Okey. Okey dia ada uh, betul salah pangkah ha, salah pangkah salah pangkah okey okey dan seterusnya adalah okey seterusnya okey ini ah ha, ini maknanya dah ada dah ada jawapan ha, dah ada jawapan mhm mm bermaksud oh, ini sini ustaz pilihan jawapan sudah diberikan pilihan jawapan calon hanya meletakkan sahaja di setiap uh, soalan tersebut betul ah nah ha, okey ha. jadi sebab tu uh, apa ni saya kata mm. dia senang tetapi dia senang hilang markah. Ha, okay. dia senang hilang markah. Sebab bila dia pilih jawapan yang salah mm -mm. maka terus salah. Okey. Ha, ha, terus terus salah ha. mm -hmm. <coughs> Ini antara antara contoh-contoh ha, soalan. antara contoh-contoh lah. soalan bahagian bahagian alif bahagian alif Okey. Ha, bahagian alif. Yang ha. ni pula ustaz apa dia ustaz? Yang ni pun sama juga ya sampai 1 hingga 20 tadi. Ha, soalan ya 1 hingga 20. puluh. Ha, okey. Okey. Okey, jadi inilah ha, contoh jawapan untuk bahagian Alif. alif. Okey, dalam buku jawapan nanti, mm -hmm. ha, pastikan pelajar orang kata menulis ha, jawapan inilah. Hmm. -mm. Ah, ha, menulis jawapan, terus tulis jawapan tadi. Nombor satu contoh jawapan dia ya. Tulis Badanya, dia. terus tulis. Ha. Tak perlu salin soalan. Ha. Ah okay. ha, ringkas saja cepat saja Maknanya bila dah tahu jawapan, mm -hmm. terus tulis dalam buku jawapan. Jangan jangan orang kata tanda dulu dalam soalan, mm -hmm. lepas tu nanti last sekali baru kita nak ambil balik nak salin balik, tak perlu. Ha? Ah ha, begitulah maknanya dalam buku jawapan awak nanti, awak tulis terus tulis dapat terus tulis nombor 1 hingga 10, 11 hingga 20 dan mm -hmm. jawab. Ha terus jawab supaya tak tidak tertinggal ha, nombor, ha tidak tertinggal nombor. Nombor. Okey. Okey, ini, ini ha, contoh orang kata susunan, ha, susunan soalan ha, yang ha, saya nak bagi tahu mak, maknanya contoh soal awal, mm -hmm. okay, itu tadi gambaran dia, maknanya contohlah kata soalan Alif, ha, Alif dia ada dua anak pula, maknanya kita susun, terus susun macam tu. Mm -hmm. kalau dia ada tiga anak, terus susun tiga, anak nombor satu, dua, dua dan, dan tiga, ha, nombor satu, dua dan tiga. Okey. Ha maknanya susun kalau dia ada satu saja maknanya satu sajalah ah ha, jadi kita kena susun mengikut mengikut tu okey jadi sebenarnya banyak yang boleh cerita kat sini maka apa ni kalau tak boleh jawab ha, soalan satu, tinggal dulu jawab soalan yang kedua soalan yang ketiga maknanya yang saya dah ceritakan tadilah okey okey jadi inilah ha, teknik menjawab soalan okey ini ha, yang orang kata pelajar perlu ha, perlu hati-hati ya dalam menjawab soalan-soalan ...bentuk-bentuk soalan yang sebegini. Hmm. Contoh. Mal Farku Al-Kiraat Al-Iman Hisham Wa Ibn Zakwan Fima Yakti. Contoh. Okey. Kenapa Ustaz? Uh, ha. Ada warna merah. Ada warna merah. Ada warna kuning. Ah, kuning. Uh, ha. Biru. Okey. Ini yang Ustaz kata. Maknanya jangan takut conteng soalan. Jangan takut conteng soalan. Dapat kita. Dapat kertas soalan. Kita terus conteng soalan. Dia nak apa? Ha? Mal farqu, maknanya dia nak perbezaan. Ha? Dia nak perbezaan. Maka kita tahu kita bulat tempat al farku itu tadi. Ha? Dia nak perbezaan, dia nak perbezaan apa? Perbezaan antara Imam Hisham dan Ibnu Zakwan. Ah, ha? dia nak beza. Ha? Apa dia? Ha? Pada pada ayat mana? Pada kalimah ha? faza dahum dan kila itu tadi. Ha, jadi dalam soalan Akmal, dia tak bagi. Ini dia tak bagi jawapan ni dia cuma bagi kalimah sajalah dia kalimah cuma bagi kalimah fazadahum dan kila okey kita penuhkan ah dan peta-petak pun tak ada peta-petak hmm. pun tak ada jadi cara nak jawab dia maka buatlah dalam bentuk jadual begini ah ah supaya kata senang pemeriksa tanda cari jawapan ha jadi kebanyakan pelajar dia jawab kadang-kadang ada dia jawab dalam bentuk ayat Ah ha, dah jawab dalam bentuk ayat. Uh -uh. Jadi uh, pemeriksa susah nak susah nak ni. Ha, sebab jadi jala, sebab kita pun kena jaga hmm? emosi pemeriksa juga kan? Betul lah Kemal ha, <laughs> emosi pemeriksa memang kena jaga. Ah ha? ha, memang kena kena jaga. Kena, ha? kena jaga. <laughs> okey. Jadi a uh, okey. Saya nak test pelajar lah. Ah, Wah, silakan aduh. Ustaz. Saya Wah. tak sabar Ustaz. Saya tengok ah. siapa yang kena. Okey. Okay. Siapa nak... Ah. Uh, Ustaz Kau. nak tahu bacaan ni. Ha, bacaan Hisham dengan Ibnu Zakwan ah. Zakuan ni. Dalam ha, kalimah Fazadahum dan Kila ni. Hmm. Ha, siapa boleh? Ha? Ah. Ah, itu Syifat ah. Sofi. Okey, Syifat Sofi. Okay. Dipersilakan. Okey. Main dah on. Bukan mic, Syifa. Ah, okey. Okay. okay. Alright. Okey Syifa. Yeah. okey. Faza Dahum kalau kita tengok dekat situ dia tulis Hisham baca ha? Uh, Fatah. Okey. Ibnu Zakwan pula baca Imalah. Okey. Uh -huh. Macam mana bacaan dia? Ha. Ah. Uh kalau Hisham Okey. Uh, Faza Dahum. Okey, Al-Fatah maknanya faza dahum ha? Ha, maknanya dia baca dengan baris di atas lah. baris di atas okey baris okay. di atas tapi kalau ah uh, ibnu zakwan pula sifaq macam mana hmm kalau ibnu zakwan faze dahum fazer dahum ah inilah qiraat qiraat hmm. ah ha, kira dia berbeza-beza ah ha? ha, dia ada perbezaan dalam bacaan kalau kita tengok so, hmm. uh, baris dia faza dahum hmm. ah ha, memang memang faza Hisham baca dengan al fathah Alfat maknanya fazadahum. Ibn Zakwan baca dengan imalah jadi fazadahum. Oh. Okay. Fazadahum. Sekiraat ha. dia kan? Ha, Kiraat dia. Ha. ha, tapi kita tengok yang kila pula ni. Okey, siapa nak jawab yang kalimah kila pula? Ha, sebagai ha. ustaz tanya saya, saya akan minta Ikwan okay. bantu saya. Okey, Ikwan. Ha? Ha, Ikwan cuba bantu. Ha, cuba bantu abang Akmal ni. Ha, kalau ustaz ha. tanya saya lah. Ha. Tapi kalau Ikwan tak nak jawab tak apa, saya ada Hafiz. Ha, saya ada Iman. <laughs> Okey, Ikwan. Dan juga yang lain ha. Okey, silakan. Okey, Ikhwan. Ah, ha, Hisham baca Ishmal macam mana? Hmm. Kalimah kila, Ikhwan. Ah. Kuila. Kuila. Kuil. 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 Ha, Kuila. Ah, Kuila. Bila hmm. uh, apa ni uh, Ishmam, Hisham dia baca Kuila. Okey, kuil. bagus betul. Okey, okay. Hmm. kalau kasrah Ibnu Zakwan macam mana? Kila. Kila. Ha? Ah. Ha, Kasroh ni berbaris di bawah. Di bawah. Ha, dia baca kila. kila. Ha, inilah. Maknanya inilah farku. Hmm. Maknanya kita kena tahu perbezaan. Apa hmm. dia perbezaan? Imam ni baca macam mana? Imam ni baca macam mana? Hmm. Barulah kita boleh jawab. Ha? ha? sebab itulah tadi bila kita jadi imam apa semua tu, jadi kita tahu perbezaan-perbezaan. Hmm. Ha? Okey, terima kasih ha? anak-anak ikhwan -anak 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 tadi. Okey. Yang bawah itu tadi ini malfarku hmm. juga, ha? malfarku juga. Okay. Ha? Baina al waqfu al iktibari wal waqfu al ibtirari. Ha? jenis-jenis mm -hmm. okay, ha? wakaf. Ha? Jadi perbezaan dia minta wakaf iktibari dengan ibtirari. Yang ini saya nak, nak ha? ustaz nak bagi tahu maknanya bentuk jadual saja, susunan ha? susunan jadual. Bye. Awak boleh buat. Ha? Tadi dia tanya Hisham dengan Zakuan, boleh buat bentuk macam tu. Kalau perbezaan boleh buat juga. Ha? Jadual macam ni maknanya supaya pelajar tahu ha, nak buat jadual. Bila kata jadual, jadual macam mana ustaz? Jadual lah. Ha, inilah. Okey. Bila sebut jadual, inilah jadual dia ah. Ha. Okey. Okey, seterusnya ha. hmm. Kam aujah ah ha. al-qira'ah lil Imam Hisyam fi ba' al-waqfu al-hamzah tarif. Okey. Kenapa? Ha? kenapa ustaz merahkan di bahagian kam? Ah ha? ha. ah kam aujah. Okey, kam. Sebab inilah Kemal, ramai calon-calon ha, yang terlepas pandang. Okey, dia tanya kam aujah, maknanya dia tanya berapa wajah kiraat. Ha, berapa wajah kiraat ha, untuk Imam Hisham pada bab wakaf. Ha, pada ya. bab wakaf ha, atas apa ni, Hamzah Muzatah Rifah ni. Okey, jadi dia tanya kam, lepas tu dia tanya pula, ha, dia suruh kita sebutkan pula, wa'uz kurha. Ah, ha, dia tanya berapa dan dia suruh sebutkan pula apa dia. Okey. Jadi ramai pelajar eh yang tertinggal jawapan untuk kam itu tadi. Hmm. Ha dia dah jawab, dia dah jawab apa ni? Tiga ni dia jawab wa uzkurha dia jawablah. Hmm. Okey Ibdal Hamzah, Ibdal ni okey Ibdal Hamzah, okey dia dah jawab. Tetapi dia tertinggal menjawab ha, berapa oh, itu tadi? Okay. Ha soalan berapa tu dia tak jawab. Ha jadi ini kalau empat markah, hmm. jadi tiga markah sahaja yang dapat. Dah hilang satu markah. Dah hilang satu markah. Ha, dah tak dapat seratus markah. Ah. Ha, okey. Ha, jadi kena kena hati-hati eh. Kena hati-hati. Okey. Okey, seterusnya uh, ini ah uh, okey. Uh, ini ini penting juga ah. Uh. Ini penting juga ah. Uh. Okey. Yang tak nak bagi tahu kat sini, hmm. okey, boleh tengok dekat kalimah yakzibun. Ah uh, yakzibun. Okey. Ah ha, soalan dia hat aujah al qiraat li Imam Hisham fi ma Ah maknanya dia tanya wajah qiraat Imam Hisham pada ayat ah ha, pada ayat di atas dan kalimah-kalimah dia iaitu faza dan yakzibun. Ah ha, faza kita tak nak ulaslah. Okey, yakzibun itu. Yakzibun itu ha, dia suruh kita ha, datangkan wajah maka jawapan dia yang betulnya maknanya dom mulia wa fathul kaf wa tasydid azal. Maknanya yakzibun bacaan dia imam Hisham baca jadi yukazibun yukazibun ah ha, yukazibun ha yakzibun dia jadi yukazibun okey sekiranya sekiranya pelajar orang kata lupa hmm. ah ha, lupalah nak tulis okey uh, dah tahu bacaan yukazibun tetapi baris depan apa eh dalam bahasa Arab ah ha? baris atas apa eh tasydid apa eh dalam bahasa Arab ah ha? Sekiranya pelajar lupa, pelajar boleh juga menjawab dengan menulis kalimah yukazibun. Oh, tulis macam tu sahaja. Tulis macam tu sahaja. Okay. Ha? Tulis yukazibun, ha, kalau tak ingat benda ni tadi janganlah mau kita reka-reka saja hmm. jadi salah kan. Hmm, hmm. Kita dah tahu sebenarnya kalimah dia jadi yukazibun. Hmm. Maka tulislah yukaz yukazibun. yukazibun. Ah yukazibun. Tulis kalimah itu tadi. Ha, dan dia juga boleh digunakan untuk kalimah yaqdaun ha jadi yukhadium ha ah ha, dia boleh juga digunakan tapi bukan semua kalimah boleh guna macam tu akak mm -hmm. ha bukan bukan semua kalimah ha, ha jadi kalimah-kalimah tertentu sahaja. sahaja ha yang melibatkan orang kata tak ada ha tak ada tambahan-tambahan uh -huh. uh, eh? ha ah tak ada tambahan-tambahan ada juga yang kata uh, kalimah sama contoh kalimah uh, al-anhar ha, al-anhar okey jadi bacaan dia contoh bitah, bitahki, ha, tetapi, bit tahki tetapi sama juga kalimah dia al-anhar juga tapi baca dia tahki ha, dia tak boleh yang untuk kalimah ni tak boleh ha, sebab dia ada ha, kalimah tahki macam mana kita nak tahu bacaan tahki itu sendiri ah ha, okey ada ada yang kalimah yang boleh digunakan untuk kaedah ni ada yang tidak boleh digunakan okey Okey, terusnya takrif, wakaf, lugah dan istilahan. Okey, kalaulah kata bentuk soalan takrif ini tulislah betul-betul. Tu -betul. lugah apa dia, istilahan apa dia. Kadang-kadang pelajar dia menjawab dalam bentuk satu ayat, satu ayat. Jadi lugah dengan istilah bercampur, bercampur menyebabkan guru Ha, bila nak menanda kena cari jawapan ha, kepada pelajar pula. Ha, okay. jadi tolong maknanya asingkan terus. Ha, asing kalau ada dua soalan terus asingkan. Ha, maknanya soalan untuk yang pertama dan soal jawapan untuk yang yang kedua. Ha, pastikan ha, asingkan. Okey, seterusnya teknik menjawab soalan. Okey, ini wajah qiraat lil imam qalun annafi' wal imam ibnu kasir ha, wal imam ibnu kasir okey yang ini ada berlaku. Ada berlaku. Kenapa? Bila kita tanya... Terangkan wajah kiraat... Kepada Imam Qalun An nafiq Wal Imam Ibn Kasir. Tetapi pelajar dia silap. Dia pergi menjawab... Imam Qalun... Nafiq... Ibn Kasir. Sebenarnya... Qalun An nafiq ni... Maknanya... Qalun ni anak murid kepada... Imam Nafiq. Ha, jadi kita nak... Dua imam saja ha jawab untuk dua imam sahaja ha tetapi pelajar silap dia pergi jawab ...Kolun, nafi dan ibnu kasir okey satu lagi bila dia jawab dalam bentuk ni kadang-kadang ha, dia tak tulis pun kalimah ha bila dalam kertas soalan ha, pertama hmm. anuk minu ulaika tijaratuhum ha tetapi pelajar tak tulis pun kalimah kalimah apa yang nak diterangkan wajah kiraat? Ha, terus tulis Imam Qalun baca gini, hmm. Imam Ibn Qasim baca gini. Kadang-kadang sebab dia tak tahu nah, jawapan yang ketiga, jadi dua jawapan saja, ataupun dia tak tahu jawapan yang kedua Ulaika, ha, dia jawab dua saja. Bila dia jawab dua saja, soalan tiga, jadi kita tak tahu ini untuk kalimah yang mana dia jawab. Ah, ha, untuk kalimah yang mana dia jawab. Ha, jadi sebab itulah pastikan tulis semula kalimah itu dan nyatakan Imam apa dan seelok-eloknya buatlah juga jadual. Jadual aa, seperti itu. Aa, ini seperti ini. Okey. Itu penting. Aa, ha? Aa. penting. Ha? Penting eh? Okey. Okey. Yang ni kita boleh test ke Akmal? Silakan. Aa, Mungkin aa, kita <coughs> Adik Nur Zulaika boleh ke Zulaika? Ha, Zulaika. Mm -hmm. Okey. Okey Zulaika. Untuk kalimah anu minu, ha? Imam Qalun baca tahqiq. Okey. Macam mana? Ah. Uh, ah. Uh, Dan I, I know I know minum. Ah. Ah, dia tak jelaskan hamzah tu anu minum. Ah, dia bacaan dia tahqiq maknanya anu ah uh, anu minum. Ah, anu anu minum minu. uh, ah. Okey okay. Zulaikha. Okey terima kasih Zulaikha. Terima kasih Zulaikha. Okey ha? ha. mungkin Zulaikha akan ingat kalimah ni sampai bila-bila dan insya-Allah hmm. bila keluar saja kalimah ni dalam exam ha, keluar insya-Allah Zulaikha boleh boleh jawab dan kawan-kawan lain pun boleh boleh jawab eh. amin. Anu, anu minu amin. Insya-Allah. Hmm. Okey. Seterusnya. Hmm. Okey. Ini apa ni uh, contoh soalan yang biasa keluar hmm. ha, dia datangkan apa ni dia datangkan wajah dan minta contoh ha, dia oh. datangkan wajah dia minta contoh hmm. ah ha, ini ini biasa keluar dalam dalam orang kata uh, soalan quran ha dia ada dua bentuk ha, satu dia datangkan wajah uh, dia minta contoh hmm ada yang dia datangkan contoh dia minta wajah apa dia hmm. ah ha, okey yang ni Okey, kita tanya Hafiz Bahari. Boleh ke Hafiz Bahari atau mungkin kita boleh tanya Alia Farisha dulu? Alia Farisha so, dulu. Alia Farisha belum lagi. Okay. Boleh Alia? Okey Alia eh. Okey. Oh, uh, Hafiz tak sabar-sabar. Lepak <laughs> okay. ni, lepas ni, lepas ni. <laughs> Okey okay, okay, Alia. silakan Alia Farisha. Okey, nombor satu Alia, bacaan sakta. Ah, macam hmm. mana? Untuk ah uh, Haf, ah uh, Haf An-Asim. Um Ah ha, pilih mana? Sakta. ah ha, bacaan sakta. Ha. Boleh pilih kalimah. ah ha. Okey, bacaan dia. Kalau wakilaman dibaca uh, wakilaman, uh, dia berhenti dua harakat sekejap. Dia berhenti ha? Ber dua Berhenti dua sakta ni maknanya menahan nafas lah kan? Ha? Ha, ah dia nafas. tidak bernafas lah dan hmm. sambung bacaan eh sakta mm -hmm. okey okey kalau imalah farisha kalau imalah ha. dia baca majreha majreha eh okey okey ha. okay, bagus mm -hmm. kalau tu ah ha. um uh, wal ismam kalau rom ismam tu dia baca la ta mauna ha la ta okey kalau Uh, dia ada dua Latak lata manuna lata manuna eh manuna ya okay. atas okey atas hil tashil baca a uh, jamiyun a ah, jamiyun okey eh Okey, terima kasih Farisha. Terima kasih Farisha. Ah, Okey, insyaAllah. Semoga semoga berjaya. Eh? Okey, kita ada lagi. Ha ni ha, kalau Hafiz Bahari dia tak sabar tadi nak jawab. Ha, ha ini hadiah untuk dia ha. Silakan Hafiz Bahari. Okey, silakan Hafiz Bahari. Ha, ha datangkan wajah qiraat lil imam Khalaf ha fi mayati ya. Ha. Okey. Cuba Hafiz. Okey, uh, untuk uh, Imam Khalaf ni yang pertama untuk ayat tu adalah sawa'un. Dia akan baca dengan isbab. So cara baca dia adalah sawa'un. 6. Okey, okay, uh, bagus. Selain itu uh, alaihim. Mm -hmm. Okay, alaihim ialah khalaf dia akan baca dengan dhammul ha wa iskam bi dia akan jadi alaihum. Okey bagus. Baik. Alright. Seterusnya untuk untuk yang ketiga adalah alaihim anda tahu dia akan baca Bisakta sakta wa tarakas dia akan baca dengan dia akan baca uh, sakta ataupun tanpa sakta je boleh. Hmm okey kesesnya uh, untuk uh, tahun uh, untuk uh, tahun tu jaga baca sama juga uh, betul uh, dengan sakta ataupun tanpa sakta okey dan selanya untuk uh, la yu minun dia baca dengan ibdal tapi uh, pada keadaan berhenti saja jaga baca dengan ibdal itu ah, itulah okay. Ustaz oh, apa okay. Ustaz? Ustaz tanya dia satu dia jawab lima semua Haa? Itulah Awak pun nak kongsikan kawan-kawan Hafiz eh Awak pun nak kongsikan kawan-kawan awak eh Dia jawab ya, semua dia sekali Dia memang al macam tu, dalam kelas uh, pun macam tu uh, okay. <laughs> <laughs> Tapi Hafiz hebatlah uh, Saya rasa uh, Ustaz kan mereka semua ni sebenarnya dah bersedia dah Untuk hari yang sebenar nanti InsyaAllah uh, uh, Tapi itulah Hafiz, uh. kalau boleh lepas ni bagi-bagilah eh, dekat kawan-kawan yang lain <laughs> Gurau Hafiz, okay, uh, okay. Alright Okey, seterusnya uh, aksam Aksa Okey, yang ni mm -mm. maknanya kata tulis nombor ha? pastikan kita jawab bila dia tanya buying aksam alaw -ak kita dah tahu ada empat. Mm ha? pastikan tulislah nombor maknanya satu apa dua apa tiga apa empat ha? apa mm -hmm. jangan tulis dalam bentuk dalam bentuk ayat ha? mengelirukan pemeriksa baik okey ha, itu pun sama juga yang bawah pun sama juga tuliskan mm -hmm. nombor okey Terusnya, okay kita masuk ini ini contoh, ha, contoh soalan bahagian ba. Ha. Kalau tadi kita tengok contoh soalan bahagian alif, dan ini contoh bahagian ba, ha. bahagian ba ada empat soalan iaitu soalan awal hingga soalan rabat. Ha, kena wajib jawab semua, ha. wajib jawab semua. Setiap soalan ada alif, ba, jimda dan ada juga yang alif ada dua soalan ataupun ba ada dua soalan. Okay kita tengok, ha. okay. Ha hmm. okay, yang pertama ini soalan takrif. Ini biasa ha soalan yang pertama hmm. ha? soal awal dia tanya takrif. Ha takrif hmm. mana-mana kita tak tahu ha dia pilih takrif yang mana. Ha? Hmm. Jadi kena baca semualah. Ha kena hmm. kena baca semua ha. Okay. jadi itu contoh. Ha ustaz nak bagi tahu sini ustaz nak tunjuknya sebenarnya contoh cara awak jawab ha dalam dalam buku jawapan nanti susunan jawapan maknanya macam inilah. Ha kalau dia tanya takrif lugah istilah maka susun elok-elok lurah dan istilah. Ha, kalau dia tanya contoh yang kedua itu uzkur kaifiyah ma'rifatul makharijul huruf, ha, kalau ada tiga maka ha, dia tanya tiga markah tadi kita pun dah tahu ada tiga. Maknanya kita kena jawab ketiga-tiga jawapan. Ha, ketiga-tiga jawapan maknanya setiap satu jawapan satu markah. Ha, kalau kita jawab dua, dua lah markah hilang satu, satu markah. Ha, pastikan tengok kesesuaian soalan dan markah. Ha kalau kata benda tu kita memang kita tahu ada tiga tak tiga markah jawab satu je soalan ha, maka memang kita akan terus rugilah ha dua markah lagi. Okey. Hmm. Jadi okey yang ni okey yang ni ha, ustaz sengaja datangkan empat ha, empat jawapan eh. dia minta dua saja. Had is naini minhum ma'a zakaru adadu sifatah. Okey dia kata datangkan dua. Ha dua uh, apa dua sifat ha, dua Uh, bilangan huruf ha, dan sifat dia. Mm -hmm. ha, Okey. Jadi Imam Ibn Jazari, ha, kalau kita jawab Imam Ibn Jazari, le lepas tu kita buat sabah Anta syar, maknanya kita dapat dua markah. Dua markah. Ha, dua markah. Contohlah Akmal kata dia jawab. Imam Ibn Jazari dah betul dah. Mm -hmm. Tapi tapi sini dia jawab contohlah asyarah je dia jawab 10 saja. Okay. Sebenarnya 17. belas... Ha, hmm. jadi jawapan dia hanya boleh satu saja boleh di Imam Al-Jazari. Ha? Ha, satu jelah boleh markah. Ha, jadi cara jawab dia mesti orang kata ada hmm. bilangan dia eh. Ha? Ha, siapa dan bilangan dia. Ha, maka dapatlah markah markah penuh ha, markah hmm. penuh. Ha, tetapi sekiranya kata jawab semua macam ni, maka akan dipilih dua sahaja yang betul-betul sempurna. Sempurna. Nah ha? ha, okey. Okey. Okey, ini seterusnya okey soalan uh, Jim Amal Farku itu tadi okey jawapan dia macam nilah dalam kertas a uh, jawapan kita dalam buku, dalam buku jawapan nanti. Okey? Ah uh, ini ini contoh-contoh saja eh. Uh. Contoh-contoh jawapan yang perlu orang kata pelajar cara pelajar jawab, ah. Uh. Okey, ah uh, macam ni. Ah uh, susunan-susunan dia biar betul-betul tersusun, kalau boleh tulisan biar besar, biar cantik, biar kemas adang selang satu baris jangan nak jimat soalan jangan nak jimat kertas akmal jangan <laughs> jangan jimat soalan ah ha? <laughs> jangan nak nak jimat kertas ada yang nak jimat kertas ada ha? juga ah eh? ha, tulis kecil-kecil oh. kecil, kan lepas ha. tu dalam satu page ha, biarkan kalau boleh satu soalan contoh soalan awal dalam satu page sah sahaja Ha? Kalau lah kata melebihi tak apa. Mm -hmm. ha? ha? janganlah kita kata okey contohlah kata kita jawab alif ba jim da. Jim saja kat sini. Mm -hmm. Lepas tu da di muka surat sebelah. Mm -hmm. Lepas tu asal sani kita pun sambung dekat bawah da itu... Ah. Tak perlu. Tak per tak perlu. Jadi mm -hmm. ha, sambunglah. Orang kata di muka surat ya yang yang seterusnya. seterusnya. Okey okay, yeah. Okey ini contoh sahaja Contoh saja untuk okay. bahagian bahagian ba. Okey, baik. I'm mungkin talk... ada soalan daripada uh, apa pelajar-pelajar ha. kita ada ke? Kau boleh uh, Hafiz, tak apalah kau eh Hafiz. <laughs> mungkin ada pelajar-pelajar yang lain ingin menanyakan sebarang soalan atau mungkin Hafiz sendiri ada soalan apa-apa untuk menanyakan kepada uh, Ustaz Joe? Kalau ada boleh onkan mic anda. Kalau ada lah. <laughs> Kalau ada lah. Kalau ada. Kalau tak ada Ustaz teruskan? Ha. Ha. Kalau tak ada Ustaz boleh teruskan? Ada ke? Semua faham semua okey, alhamdulillah. Okey, ah, okay. jadi, okey, ini latih tubi lah. pastikan latih tubi kena mm -mm. ingat semua tajuk tiga tempat dan lima. Mm -mm. Okey, ini pengenalan imam-imam kiraat ini amat penting. Ah, ha? imam-imam mm -mm. kiraat amat penting. Awak perlu ingat. Ah, ha? imam apa dan perawi dia siapa. Ah, ha? mm -mm. ada dua puluh semua imam nama imam yang perlu diingat. Akmal. Okey nama imam pula mesti ha, sekarang ni dia tanya pula nama penuh imam itu siapa. Oh, Okey sekiranya okay. tak dapat tak ingat nama penuh, penuh. contoh uh -huh. Nafi bin Abdul Rahman bin Abi Nuaim Al-Laisi tak ingat hmm. ha, Cukuplah ha, yang sekadar yang kita ingat Nafi bin Abdul Rahman. Sekiranya tak ingat juga kita kata Nafi bin apa tak ingat. Uh -huh. Janganlah kita pandai-pandai pergi tambah Nafi bin Abdullah pula. Allahuakbar. Ha, cukup dengan sekadar hmm. Nafi sahaja ok ya ha. ha? ataupun cukup sekadar Isa sahaja eh ha? mm -hmm. okey jadi ini nama-nama imam mm -hmm. ada 21 sebenarnya tapi duri susi dengan duri abu amri mm -hmm. abu amru adalah orang yang sama ha? jadi okay. 20 sahaja 20 okay. sahaja. ini untuk imam-imam uh, nilah okey okay. ini manhaj qiraat basmalah ini pun penting uh, perlu uh, pelajar ingat uh, kata bacaan basmalah mm -hmm. ini boleh tengoklah mm -hmm. ha okey boleh mm -hmm. tengok Okey ni surah Al-Fatihah pun penting kena ingat ha, bacaan hmm. yang kita amalkan dalam solat. Ya, macam okay. yang kita amalkan setiap hari ustaz. Kan? Ha, setiap hari betul mm -hmm. itu kena kena jadi imam gunakan amalkan eh yep. bacaan kira. Okey dalam hmm. YouTube ini kenapa tak letak kat sini maknanya hmm. boleh tengok uh, dalam YouTube ada apa ni uh, ini uh, guru kanan sekolah saya lah kemal ah eh? okay. uh, dia dia buat uh, ni maknanya tajuk tajuk maharat dia syarah semula mm -mm. lebih mendalam lagi. Ah ha? Ha, jadi pelajar okay. boleh tengok ha, untuk memang mengikut buku teks. Apa nama YouTube tu ustaz? Uh, boleh search uh, nama dia Muhammad apa ni Hazri Hashim Al-Bindani. Ah ha, inilah Muhammad. dia eh. Ha? Kalau anda semua dapat hmm. lihat di kaca TV oh. sekarang ah uh, nama YouTube tersebut ah ha, ha. Hazri eh, Muhammad Hazri ah uh, al al bindani ya uh, boleh cari ah uh, boleh search dan mm -hmm. ada ah uh, boleh tengok ah uh, boleh orang kata belajar boleh mendah kitab ah uh, dengan buku teks boleh tengok ah uh, dengan lebih mendalam lagi ya uh. ya yeah. okey seterusnya ini, ini markah ah uh, markah 40 mm hmm ah uh, yang kata 40% tadi ini akan mm -hmm. kiraan dia ah uh, kiraan markah dia ah uh, kalau kita dapat 100% 1 per, per 100, per 100 mm -hmm. untuk kertas 2 ni dua. maka 40 markahlah kita ah ha, hmm. cara kiraan dia ah ha, pelajar-pelajar kira maknanya 100 bahagi 100 kali 40 okey dapat 40 jadi hmm. pelajar nak dapat berapa kalau lah kata kita kata kertas satu tadi kita dapat dah dapat 60 lah yakin hmm, kita kata dapat lah, 60 eh. contoh uh -huh. ha jadi tambah okey tambah berapa kat sini kita nak dapat a plus okey ah ha, kalau kalah kata kita tambah uh, 20 ah ha, 20 dah jadi 8 80 markah mm ha jadi kalau kita tengok dengan angka gini, maknanya sikit lagi kita nak dapat 20 markah sah, sahaja. Eh? 20 markah sahaja lagi Baik. untuk dapat 80 markah. Insya-Allah. Senang ke susah? Senang. <laughs> Senang. U Ustaz, ha? uh, saya ada. rasa saya buat akan bersama-sama dengan murid-murid uh. uh, ini hmm. untuk hari SPM nanti. <laughs> mungkin saya akan duduk sebelah Hafiz aku. Dia boleh bantu saya nanti. <laughs> Okey. Okay, nanti boleh ba buat kiraan -kira sendiri lah. Baik, Ustaz. Uh, mungkin sya. sebelum kita nak mengakhiri kita punya kelas kita kan, sesi pembelajaran mungkin rakan-rakan uh, hmm. uh, daripada Sekolah Menengah Kemas Agama Kuala Lumpur ingin menaikkan sebarang soalan kepada Ustaz Jo boleh angkat tangan dan menaikkan terus kepada guru anda. Ada ke? Ah, silakan Zulaika. Ah, uh, ustaz. Ya. Ah, uh, kalau contohlah baca uh, perkataan tu dia ada hamzah macam isbat Ah, uh, tapi tertinggal hamzah, masih boleh dikira ke? Hmm. Okey, masih boleh di, masih boleh dikira. Ah. Boleh okay, boleh ya? dikira ustaz eh. Boleh dikira. Wah, uh. uh. ustaz bagi jawapan simple macam tu dan? ustaz. Ha. <laughs> alif dengan Hamzah. Ha. Uh -uh. kan? uh, ramai, Ramai-ramai orang confuse kan? Okey, uh -huh. uh, dalam huruf ijaiah itu sendiri ada yang kata 28, 29. Uh -huh. Betul uh, jadi cuma yang kita guna 28 alif dan hamzah itu adalah huruf yang sama. Sama. Ha uh, okey. Okay, okay, uh. baik ustaz. Jadi boleh. Ha. Uh -huh. Okey, mungkin okay. ustaz boleh memberikan kata-kata semangat kepada calon-calon SPM di luar sana yang mengambil subjek ini ustaz. Dipersilakan. Okey, kita kena ingat hmm. walaupun jam terhenti hmm -mm. masa tetap berjalan. Ah. Ha, jadi ustaz harap ha, sekarang calon-calon mau -calon, kata berada di peringkat terakhir di peringkat sekolah hmm. dah nak sampai ke garisan penamat lah, ya. ha, nak sampai ke garisan penamat. Lah. Jadi walaupun letih, walaupun penat, perih, sabarlah hmm. dan insya Allah kamu semua akan mengecapi kejayaan berusaha dan terus berusaha ya nah, itu dia kejayaan. ustaz kita nak tepuk tu kan ustaz <laughs> nah, Cukup lah <Ustaz>. sekali. <laughs> Okey, Tengku Ustaz. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Ustaz Hafizul kita. Dan juga ni dia, ha kawan-kawan baru saya daripada Sekolah Menengah Kemasa Agama Kuala Lumpur kepada Zulaika, Hafiz, Farisha, Ikuan, Iman uh, Imad dan juga Syifa Sofi. Terima kasih banyak-banyak. Uh, saya mewakili tim produksi uh, Didik Tiring mengucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM 2020. Alright, sekali lagi Ustaz. Terima kasih kepada okay, anda semua. Terima kasih juga telah setia bersama dengan kami selama 1 jam 30 minit ini. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Hai, Assalamualaikum. Saya Khatibi Abdul Aziz, ibu kepada Muhammad Nur Hamizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul. Ini mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya dan semua pelajar-pelajar yang akan mengambil keperiksaan SPM akan datang. Saya Zanyarah binti Baharum ingin mengucapkan selamat maju jaya buat anak saya Aina Nofitri binti Ali Sabri dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bentong dan juga seluruh pelajar-pelajar yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada Isnin ini. Semoga anda semua dapat menjalani peperiksaan ini dengan tenang, lancar dan selamat. Selamat maju jaya.